Dia siapa? Rumah. Masuk kanan. Kau masuk ke kanan. Jom, buka pintu. Oh, tilt dia sampai. Dah rumah ada. Jah. Oh, tak ada. Tilt lain sampai. Oh, sempat dia ni. Makan kau ya. Anu. Oh, I'm going to go to the next ring. I'm going to try hand block. Season depan dah tak ada mak dia wan. Tu, time tu lah pakai tu kan. Palau kat aku. Tak boleh aku try lain. Memang berpaksa mak dia. Aku heran. Aku cakap je, time tu yang pakai je, time tu yang pakai. Aku tak kena palau je, bukan cuma pakai. Hotel lol lah. Siapa tu John? Oh dia kena shackle. Nice. Duduk turun. Kat dalam kot. Go to your record. Go. Apa? Dalam ni. Sorang. Oh, sikit lagi. Wah, terbakar kau. Belakang ada tu team. Jap. Jap. Oh, dia kena. Aku sen. Coming. Hero tu pecah. Wait. Oh, asal dia tak kena bom aku? Asal dia tak kena bom aku? Ada yang turun. Depan aku. Dah? Low gila? Nice. Hilang mat baju mat. Papa. Aku kill kena aku balik. Wei, kosong. Bawa. Aku itu bawa. Apa ya? Kena ni. Meranjat tu. Walaupun dia kat situ. Ini mat. Pecah, dia kena aku punya bomb. Aku push. Low bar tu, low bar knock. Buat dah. Low bar knock. Down, what's it? Go. Replicator incoming. Kena G. Pecah. Oh, aku boleh reload. Hello. Aku boleh reload depan mata. Depan mata enemy. Ah, ambil peluru. Dulu. Recharge my shell. Recharge.
Banyak kan. Alah, tak ada energy. Benduk lah tau. Kejap ke? Ada orang kena, second. Ada satu lagi, satu team. Habis? Habis lah? Habis, Mat. Kena bomb. Oh. Baik. Another squad down. Oh, bot. Oh, bot. Oh, Mat. Dia ni ada dia. Dia ke bomb light. Light ammo here. Tak ada energy. Oh, ada, ada. Nice. Siapa nak bateri aku ada extra. Aku ada berapa belas ni? Aku ada 10. Berapa belas bateri? Bapak. Aku ada 10 bateri kalau siapa nak. Aku ada 6 dah. Uang ni lah. Banyak langat lah. Oh, bawa extra. Tak buat kerja. Dah main 300 je. Aku pun tak banyak, Mat. Tu bang. Alert 5. Ready to score for burn. Tahu dulu. Turn is good. 16 rings close by. Kalau mau itu satu. Mari dah. This is a blood sport. Okay. Om, ai satu dia. Push ada folder depan tu. Ha. Sampai. Ni open. Dia folder datang. Oh, tiga biru seorang. Oh no go. Oh, dia tu saja. Ya. Dia buat pecah. Tak tahu bang. Dia pernah. Dia shot. Aku ke depan. Jet. Dia kena api aku. Flash. Lepas. Lepas jatuh, jatuh. Jatuh! Oh, belakang. Oh. Belakang, oh. Macam mana? Dua dua orang ke? Oh. Oh, pecah. Pecah, down. Nice. Eh? Dia kena pelang dulu? Dia pernah di. Oh, le. Macam ni, main. Bukan seorang ke sana, seorang ke sini, main. You are the Apex champions. Kita main team, main. Bukan menyorok, main. Bukan menyorok, tinggal seorang menyorok. Bukan main rank ni, main public. Marah betul tu, main. Marah, main. Sikit-sikit sudah, main. Marah, main.